first of all, seorang kampung. So kalau sasul tu minta maaf eh. Diana Zahari. Kalau kat sini orang kenal saya Cik Jambu. Jambu. Tak tahulah Jambu mana pun. Kena ni ke? Minta di review macam mana saya nak terus move dalam bisnes ni.
masa nak habis ni, aku sekejap tindakan. Lepas tu saya je review, okay, lepas saya je review, memang saya terus buat kerja. Saya terus buat kerja-kerja saya tu lah. Kalau ada tengok kat gambar saya tu, dan kalau tengok dekat hujung saya tu, saya berjaya lah. Dan sekarang sedang mencuba membuka market di Brunei. Dan saya juga berjaya facial di Singapore. Dan saya rasa bisnes sangat senang sebab ke mana-mana saya pergi pun memang saya boleh buat duit. Okay? Okay, ini adalah tindakan-tindakan saya. Saya sentiasa sharing. Memang saya dah tetapkan satu hari ini saya sharing. Tak kisahlah daripada phone ke, saya jumpa orang ke, saya daripada WhatsApp ke, saya buat tu semua. Lepas tu adalah tim-tim saya yang saya sentiasa panggil untuk pergi hadir ke semua aktiviti-aktiviti yang kita adakan lah. Okay? Itulah bila saya masa dah tamat kan, saya macam entahlah, okay? Okay? Pencapaian yang kepada saya dan kejayaan saya. Selama 4 bulan income saya boleh collect 3 bulan saya boleh collect 10,000. Okay. Dan pencapaian saya selama 4 bulan saya berjaya mencapai EBA dan RBA. Walaupun target saya sebenarnya saya nak SD pada IAR tahun lepas. Disember kan? Disember tahun lepas. Tapi dia tergelincir sikit. So saya SD pada 02. Maknanya saya SD dalam masa 2 bulan. Okay. So itu adalah tim saya dan saya dah buka pasaran Brunei setakat ini. Sekejap sikit lagi. Okay, ini adalah matlamat saya. Saya nak capai RD sebelum IR Ogos ni. Tolong doakan. Okay. Saya nak melahirkan 5 orang SD baru dalam masa 3 bulan. Dan saya dah niat nak bawa 6 spa owner saya ke Harbin. Dan saya nak collect income RM100,000 dalam masa setahun. Maknanya hujung tahun ni. Okay. So, amin. So, tu je kongsian saya. So, saya rasa kepada yang nak berjaya juga, nak rasa apa yang saya rasa, cepat-cepat kena review dengan mentor lah. Kena follow mentor, kena datang aktiviti. Yes. Sebab ini adalah bisnes yang sangat senang. Dan memang ada teamwork tu penting. Okay? Thank you very much. Assalamualaikum.